Assalamualaikum. Nama saya Nurul Syafiqah Ilyana binti Mat Nasir, berasal dari Kuantan Pahang. Saya merupakan mahasiswa di tahun akhir dalam jurusan Ijazah Sarjana Muda Pernikahan Wakil Kanak-kanak di Widya University College. Saya juga merupakan alumni Diploma Pernikahan Wakil Kanak-kanak di Widya University College. Yang pertama ialah pensyarah. Pensyarah di Widak sangat senang dihubungi dan membantu saya sepanjang pengajian saya untuk mendapatkan pointer yang cemerlang. Widak University College juga menyediakan pelbagai kemudahan, antaranya ialah transport. Transport yang disediakan di Widak University College antaranya bus dan van. Kemudahan hostel untuk penginapan para pelajar. Bagi pelajar bidang pendidikan kanak-kanak juga disediakan kemudahan seperti bilik simulasi taska dan tadika sama seperti tadika dan taska yang sebenar. Kami juga menubuhkan satu grup WhatsApp alumni yang sentiasa memberi maklumat tentang pekerjaan yang terkini, antaranya ialah peluang pekerjaan di tadika dan taska seluruh negara, dan ada juga alumni kami yang bekerja di bawah kemas. Untuk adik-adik lepasan STPM, asasi, matrik ataupun diploma yang masih mencari-cari hala tuju untuk menyambung pelajaran, bolehlah menyambung pelajaran di Widya University College dan menyambung pelajaran dalam bidang Ijazah Sarjana Muda Pendidikan Awal Kanak-kanak.